Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Wah, mesti ceria semua. Harapan Cikgu L, semoga murid-murid berada dalam keadaan sehat dan telah bersedia dengan buku dan alat tulis. Baiklah murid-murid, anda semua bersama saya, Cikgu Latifah binti Haji Arsyad dari SMP Sentul Utama Kuala Lumpur. Untuk sesi pembelajaran kita pada kali ini, kita akan belajar matematik tingkatan 5 di bawah tajuk kebarangkalian, iaitu kebarangkalian peristiwa bergabung. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran pada hari ini, adalah lebih baik jika kita meneliti hasil pembelajaran yang harus dicapai oleh murid-murid. Yang pertama, apakah kebarangkalian peristiwa bergabung? Yang kedua, menyenaraikan kesudahan peristiwa bergabung. Yang ketiga, mencari kebarangkalian peristiwa bergabung. Dan yang keempat, menyelesaikan masalah yang melibatkan kebarangkalian peristiwa bergabung. Baiklah murid-murid, kita imbas kembali apakah yang dimaksudkan dengan kebarangkalian satu peristiwa. Untuk menghitung satu kebarangkalian P bagi satu peristiwa A, kita bandingkan jumlah kesudahan bagi peristiwa A kepada jumlah bilangan kesudahan dalam ruang sampel S. Jika ditulis dalam bentuk rumus, kebarangkalian peristiwa A sama dengan bilangan kesudahan peristiwa A bahagi bilangan ruang sampel S. Sekarang kita lihat contoh bagaimana rumus kebarangkalian tersebut digunakan. Sebiji bola pingpong dipilih secara rawak daripada sebuah balang yang mengandungi 3 biji pingpong berwarna putih, 2 biji pingpong berwarna orange dan sebiji pingpong berwarna biru. Jika A ialah peristiwa pingpong yang berwarna orange terpilih, cari kebarangkalian peristiwa A berlaku. Peristiwa A ialah 2 biji pingpong berwarna orange dipilih. Bagaimana untuk menyelesaikan masalah ini murid-murid? Ya, murid-murid, untuk menentukan kebarangkalian satu peristiwa, kita perlu menyenaraikan ruang sampel terlebih dahulu. Untuk contoh ini, ruang sampel S sama dengan set S dengan unsur-unsurnya P1, P2, P3, O1, O2 dan B1. Jumlah bilangan sampel S iaitu N kurungan S sama dengan 6. Langkah berikutnya ialah dengan menyenaraikan kesudahan peristiwa A, iaitu peristiwa bola pingpong berwarna orange terpilih. Maka set A sama dengan O1 dan O2 dan bilangan peristiwa bagi A berlaku ialah 2. Untuk mengira kebarangkalian bagi peristiwa A, bandingkan kesudahan peristiwa A dengan jumlah kesudahan ruang sampel S, iaitu P kurungan A sama dengan N kurungan A bahagi N kurungan S. Maka kebarangkalian bagi peristiwa P sama dengan 2/6 dan dalam bentuk yang ringkas ialah 1/3. Harapan Cikgu L, murid-murid tidak akan lupa cara untuk mengira kebarangkalian bagi satu peristiwa, kerana kita akan menggunakan konsep yang sama untuk mengira kebarangkalian bagi suatu peristiwa bergabung. Ayuh murid-murid, kita teruskan dengan kebarangkalian bagi satu peristiwa bergabung pula. Apakah yang dimaksudkan dengan kebarangkalian peristiwa bergabung? Sekarang kita kaji dua situasi berikut. Yang pertama, dalam kehidupan seharian, kita sering mempertimbangkan dua atau lebih peristiwa pada masa yang sama. Untuk membuat ramalan kaji cuaca misalnya, ahli kaji cuaca akan mempertimbangkan dua atau lebih peristiwa seperti arah tiupan angin dan tekanan atmosfera.
perkara yang terhasil seperti sebegini dikenali sebagai peristiwa bergabung. Situasi yang kedua pula ialah untuk membuat pemilihan pakej mata pelajaran tingkatan 4 yang akan diambil oleh murid-murid lepasan PT3. Akan mempertimbangkan dua atau lebih peristiwa seperti bilangan mata pelajaran A yang diperolehi dalam PT3, grade mata pelajaran sains dan matematik serta hala 7 murid selepas peperiksaan SPM akan dipertimbangkan. Peristiwa yang terhasil sebegini juga dikenali sebagai peristiwa bergabung. Sekarang kita beralih pula kepada maksud peristiwa bergabung. Apakah yang dimaksudkan dengan peristiwa bergabung? Ya, murid-murid. Jawapan anda betul. Peristiwa bergabung ialah peristiwa yang dihasilkan daripada kesatuan atau persilangan dua atau lebih peristiwa. Baiklah, murid-murid. Mari kita pelajari bagaimana untuk menyenaraikan kesudahan peristiwa A atau B sebagai unsur dalam set kesatuan B dengan lebih jelas lagi. Dan seterusnya kita akan pelajari juga kaedah menyenaraikan kesudahan bagi peristiwa A dan B sebagai unsur dalam set A persilangan set B. Mari kita teliti contoh berikut. Pertimbangkan eksperimen melambung dadu secara adil. Dan berkaitan dengan peristiwa A atau peristiwa B. Lambungan sebiji dadu yang adil mempunyai 6 kesudahan yang mungkin, iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Diandaikan semua nombor mendapat kebarangkalian yang sama rata bagi satu lambungan, maka ruang sampel S ialah set S yang mengandungi unsur terdiri daripada nombor 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Langkah kedua, katakan A ditakrifkan sebagai peristiwa mendapat nombor ganjil. Maka, unsur-unsur bagi set A ialah 1, 3 dan 5. Manakala B ditakrifkan sebagai peristiwa mendapat nombor yang lebih besar daripada 3, maka unsur-unsur dalam set B ialah 4, 5 dan 6. Langkah ketiga, wakilkan semua unsur dalam set A dan set B dalam satu gambar rajah Venn. Rantau berlorek mewakili kesatuan bagi peristiwa A dan B, iaitu semua kesudahan dalam peristiwa A atau peristiwa B atau kedua-dua peristiwa itu. Maka, kawasan berlorek mewakili kesudahan peristiwa mendapat nombor ganjil atau nombor yang lebih besar daripada 3. Dengan itu, unsur dalam set A kesatuan set B sama dengan 1, 3, 4, 5 dan 6. Sekarang kita perhatikan dengan contoh melambung sebiji dadu yang adil juga. Dan kita akan perhatikan perkaitan kesudahan peristiwa A dan peristiwa B. Apabila sebiji dadu adil dilambung, perkara pertama, kenal pasti ruang sampel S di mana ruang sampelnya ialah set S dengan unsur-unsurnya terdiri daripada nombor 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Langkah kedua, katakan A ditakrifkan sebagai peristiwa mendapat nombor ganjil. Maka unsur-unsur bagi set A ialah 1, 3 dan 5. Manakala B ditakrifkan sebagai peristiwa mendapat nombor yang lebih besar daripada 3. Maka unsur-unsur dalam set B ialah 4, 5 dan 6. Langkah ketiga, wakilkan semua unsur dalam set A dan set B dalam gambar rajah Venn. Rantau berlorek mewakilkan persilangan peristiwa A dan peristiwa B, iaitu semua kesudahan sepunya dalam peristiwa A dan peristiwa B.
maka kawasan berlorik mewakili kesudahan peristiwa mendapat nombor ganjil dan nombor lebih besar daripada 3, iaitu set A persilangan B mengandungi satu unsur sahaja, iaitu 5. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan mencari kebarangkalian peristiwa bergabung, iaitu kebarangkalian peristiwa A atau B. Apakah kebarangkalian peristiwa bergabung? Kebarangkalian peristiwa bergabung ialah peristiwa A atau peristiwa B berlaku. Kebarangkalian ini boleh ditentukan dengan membandingkan jumlah bilangan kesudahan peristiwa A atau peristiwa B dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel S. Kebarangkalian peristiwa A dan B pula ialah kebarangkalian peristiwa A dan peristiwa B berlaku secara serentak. Kebarangkalian ini boleh ditentukan dengan membandingkan jumlah bilangan kesudahan sepunya peristiwa A dan peristiwa B dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel S. Baiklah murid-murid, bagaimanakah untuk kita menyelesaikan masalah yang melibatkan kebarangkalian peristiwa bergabung? Mari kita perhatikan contoh berikut. Satu huruf dipilih secara rawak daripada perkataan harmoni. Hitung kebarangkalian bahawa huruf yang dipilih ialah huruf H atau huruf wokal. Langkah pertama, dengan mengenal pasti ruang sampel dari perkataan harmoni, iaitu semua huruf yang mewakili unsur dalam set S, H, A, R, M, O, N dan I, dan bilangan ruang sampel S ialah 7. Langkah kedua, andaikan A sebagai peristiwa mendapat huruf H, maka unsur bagi set A ialah H. Manakala B diandaikan sebagai peristiwa mendapat huruf wokal dan unsur-unsurnya ialah A, O dan I. Peristiwa mendapat huruf H atau huruf wokal terpilih ialah set A kesatuan set B yang mengandungi unsur H, A, O dan I dan bilangannya ialah 4. Maka kebarangkalian bahawa huruf yang terpilih ialah huruf H atau huruf wokal ialah dengan membandingkan semua kesudahan peristiwa H atau huruf wokal terpilih dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel, iaitu 4/7. Kita lihat contoh kedua pula. Sekeping duit shilling yang ada dilambungkan 2 kali dengan menggunakan A mewakili angka dan G mewakili gambar. Kira kebarangkalian mendapat angka pada lambungan pertama dan gambar pada lambungan kedua. Jadual di sebelah menunjukkan cara yang mudah untuk menyenaraikan ruang sampel apabila sekeping duit shilling yang adil dilambungkan 2 kali. Langkah pertama, iaitu ruang sampel bagi duit shilling adil dilambungkan 2 kali ialah unsur bagi set S, iaitu AA, AG, GA dan GG. Dan jumlah ruang sampel ialah 4. Langkah kedua, katakan M diandaikan sebagai peristiwa mendapat angka pada lambungan pertama, maka unsur-unsur set M ialah AA dan AG. Manakala N diandaikan sebagai peristiwa mendapat gambar pada lambungan kedua dan unsur-unsurnya ialah AG dan GG. Peristiwa M mendapat angka pada lambungan pertama dan peristiwa N mendapat gambar pada lambungan kedua ialah persilangan set M dan set N
yang mengandungi unsur Ag sahaja dan jumlah unsur adalah 1. Maka peristiwa M mendapat angka pada lambungan pertama dan peristiwa N mendapat gambar pada lambungan kedua. Boleh ditentukan dengan membandingkan jumlah kesudahan peristiwa mendapat angka pada lambungan pertama dan gambar pada lambungan kedua, iaitu 1/4. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan menyelesaikan masalah yang melibatkan kebarangkalian peristiwa bergabung. Langkah-langkah untuk menyelesaikan masalah bagi peristiwa bergabung adalah seperti berikut. Langkah pertama, senaraikan semua unsur dalam ruang sampel. Langkah kedua, senaraikan semua kesudahan peristiwa A kesatuan B atau A persilangan B, dan langkah ketiga ialah dengan membandingkan jumlah kesudahan peristiwa A kesatuan B dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel atau membandingkan jumlah kesudahan peristiwa A persilangan B dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel S. Sekarang, mari kita lihat contoh yang berikut. Siti memilih secara rawak sebatang kapur dari kotak A yang mengandungi 3 batang kapur merah, putih dan biru setiap satu. Kemudian dia memilih kapur lagi dari kotak B yang mengandungi 3 batang kapur berwarna kuning, putih dan biru. Cari kebarangkalian peristiwa soalan A mendapat sebatang kapur merah atau sebatang kapur biru pada pilihan pertama. Soalan B mendapat sebatang kapur merah dan sebatang kapur putih. Jadual di sebelah menunjukkan senarai kesudahan yang mungkin ke apabila Siti memilih secara rawak. Sebatang kapur dari kotak A yang mengandungi 3 batang kapur merah, putih dan biru setiap satu. Kemudian dia memilih sebatang kapur lagi dari kotak B yang mengandungi 3 batang kapur warna kuning, putih dan biru. Ruang sampel bagi Siti memilih secara rawak sebatang kapur dari kotak A yang mengandungi 3 batang kapur merah, putih dan biru setiap satu dan memilih sebatang kapur dari kotak B yang mengandungi 3 batang kapur berwarna kuning, putih dan biru ialah set S, iaitu S sama dengan MK, MP, MB, PK, PP, PB, BK, BP dan BB dan jumlah sampel ialah 9. Katakan peristiwa A ialah peristiwa mendapat sebatang kapur merah pada pilihan pertama. Maka set bagi peristiwa A ialah MK, MP, MB dan peristiwa B pula mendapat sebatang kapur biru pada pilihan pertama juga. Dan set bagi peristiwa B ialah BK, BP dan BB. Peristiwa mendapat kapur merah atau sebatang kapur biru pada pilihan pertama ialah set A kesatuan set B dengan unsur-unsurnya ialah A kesatuan B sama dengan MK, MP, MB, BK, BP dan BB. Dan bilangan unsurnya ialah 6. Maka kebarangkalian mendapat sebatang kapur merah atau sebatang kapur biru pada pilihan pertama ialah dengan membandingkan jumlah kesudahan peristiwa A kesatuan B dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel S, iaitu 6/9 atau 2/3. Untuk menyelesaikan masalah soalan B pula, dengan menggunakan ruang sampel yang sama, iaitu S sama dengan MK, MP, MB, PK, PP, PB, BK, BP dan BB dan jumlah ruang sampelnya ialah 9. Katakan A ialah peristiwa mendapat sebatang kapur merah
Maka set bagi peristiwa A ialah MK, MP dan MB. Peristiwa B pula sebatang kapur putih. Dan set bagi peristiwa B ialah B sama dengan MP, PK, PP, PB dan BP. Peristiwa mendapat sebatang kapur merah dan sebatang kapur putih ialah set A persilangan set B dengan unsurnya ialah A kesatuan B sama dengan MP dan bilangan unsurnya ialah 1. Maka kebarangkalian mendapat sebatang kapur merah dan sebatang kapur putih ialah dengan membandingkan jumlah kesudahan peristiwa A persilangan B dengan jumlah kesatuan dalam ruang sampel S iaitu 1/9. Cikgu mengharapkan murid-murid masih kekal di hadapan kaca TV masing-masing untuk meneruskan pembelajaran kita pada kali ini. Sekarang kita lihat pula contoh berikutnya. Jadual menunjukkan bilangan murid Sekolah Menengah Seri Setia yang mendaftar untuk SPM bagi mata pelajaran Pendidikan Islam dan Pendidikan Moral. Seorang murid dipilih secara rawak. Cari kebarangkalian bahawa murid yang dipilih itu ialah soalan A, murid yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Islam atau murid perempuan yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral. Soalan B, murid lelaki yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral. Seperti biasa murid-murid, tentukan ruang sampel dan bilangan ruang sampel terlebih dahulu. Daripada jadual yang dipaparkan, dapat ditentukan bilangan ruang sampel iaitu 40. Bagaimanakah ianya diperolehi? Iaitu dengan menjumlahkan semua nombor yang terdapat di dalam jadual. 9 tambah 16 tambah 12 dan tambah 3 sama dengan 40. Soalan A. Katakan A ialah peristiwa murid yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Islam. Maka bilangan peristiwa A berlaku ialah 9 tambah 12 sama dengan 21. Dan yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Islam, peristiwa B pula ialah murid perempuan yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral. Manakala bilangan peristiwa B sama dengan 3 orang bagi murid perempuan yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral. Dengan itu, jumlah murid yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Islam atau murid perempuan yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral ialah 21 tambah 3 sama dengan 24 orang. Kebarangkalian bahawa murid yang dipilih mengambil mata pelajaran Pendidikan Islam atau murid perempuan yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral ialah dengan membandingkan jumlah semua peristiwa A kesatuan B dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel S iaitu 24/40. Pecahan tersebut boleh diringkaskan menjadi 3/5. Dengan menggunakan ruang sampel yang sama iaitu 40, katakan A ialah peristiwa murid lelaki mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral. Daripada jumlah yang dipaparkan, menunjukkan murid lelaki yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Moral ialah 16 orang. Maka, kebarangkalian peristiwa A berlaku ialah dengan membandingkan jumlah kesudahan peristiwa A dengan kesudahan dalam ruang sampel S iaitu 16/40 sama dengan 2/5. Untuk pengetahuan murid-murid, bab kebarangkalian diuji dalam bentuk soalan objektif dan berstruktur dengan peruntukan 5 atau 6 markah. Murid-murid bolehlah membuat ulang kaji dan latihan pengukuhan dengan menjawab soalan dari buku-buku ulang kaji atau buku teks. Cikgu yakin murid-murid dapat menjawab soalan kebarangkalian peristiwa bergabung dengan lebih baik selepas ini. Baiklah murid-murid,
kita telah sampai ke penghujung sisi pembelajaran. Sebelum berakhir, Cikgu L rumuskan apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Peristiwa bergabung ialah peristiwa yang dihasilkan daripada kesatuan atau persilangan dua atau lebih peristiwa. Untuk mengira kebarangkalian peristiwa bergabung, kita hendaklah membandingkan jumlah peristiwa bergabung atau untuk kesatuan serta dan untuk persilangan dengan jumlah ruang sampel S. Sebelum berpisah, Cikgu L ucapkan selamat maju jaya dan senyum-senyum selalu kepada semua dan terima kasih.